Okey, ngam. Hei! Roy, hati kau keras. Dia laju lagi, laju ni. Mana tali? Dia jalan lagi dulu. Pak. Hei! Nah, kau. Nak kasut. Nak kasut lagi teruk lah. Kasut tak payah, kasut buka. Lagi! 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 Tali, bagi dah. Hei, bagi pelapur kat Taki. Okey, ambil pelapur lagi. Pegang pelapur, pelah tangan tu. Ah, belah tangan pegang berapa? Pegang kepala, kepala, belakang kepala lagi. Kanan lagi, tung, tung, sini. Masuk letong. Terbaik lagi, terbaik. Takut dia pula jongkok. Hantar caram. Mai.